Miss, Sally Shadow, saya baru join. Hah? Sally Shadow, saya baru join. Oke. Sekejap saya share. Okay, so last time, okay, so last time I dah explain pasal indefinite integral, okay, and I dah show you on how to solve integrate, okay, it's not how to solve, how to integrate indefinite integral. So what the difference between indefinite and definite? So for definite, you have no limits, okay. So, no limit. So, kalau indefinite, you ada limit dekat sini. A, B. Okay. So, bila you integrate indefinite, you kena tambah C kat belakang. Tapi, bila you integrate definite integrate, no need to plus C. Okay. And the last answer is number. Okay. Alright. Nanti kita tengok macam mana. And then, saya dah tunjuk dah yang ni. Okay. Macam mana nak integrate. Okay. Sekarang ni, kalau dalam differentiation, awak ada subfunction. Yang ni pun awak ada subfunction. Maksudnya awak ada fungsi kat dalam ni. And then awak ada power n. Okay. So kalau dalam integration, you ada macam ni. AX tambah B ada power dekat luar. Okay. So yang ni awak guna chain ni. Okay. So yang dalam ni adalah U. So kalau dalam integration, so you ada bentuk macam ni. So, you kena guna formula yang ni. Okay. So, you kena guna formula ni. So, macam mana formula dia? So, formula dia sama sahaja. Kat sini ada n plus 1 lah depan ni. Okay. So, formula dia sama sahaja. N you tambah 1. You bawa ke bawah. Kemudian you differentiate apa yang ada dalam kurungan ni. So, you letak dekat sini. So, you tambah dengan C. Because this is indefinite integral. Okay. So kita tengok contoh yang pertama. So you ada, okay class, kalau y sama dengan 3x tolak 5 kuasa 4. So kalau soal, sorry, kuasa 4. So kalau soalan minta dy over dx, so you kena guna chain rule. So macam mana nak guna chain rule? U sama dengan 3x tolak 5, du dx sama dengan 3. Y sama dengan U kuasa 4, dy du sama dengan 4U 3. Nah, you masuk dalam chain rule. Itu kalau dia nak differentiation. Sekarang ni dia nak integrate benda ni. So kalau nak integrate apa yang berlaku, sama juga. Yang pertama ialah awak copy balik soalan. Iaitu Y, dia, awak copy balik function dalam bracket ni. 3X tolak 5. Kemudian you tambahkan 4 ni, power dia dengan 1 macam biasa. Bila integrate, kita kena tambah power dengan 1. Selepas awak tambah power dengan 1, you bawa ke bawah. Selepas itu, awak differentiate yang dalam kurungan ni. Okay, differentiate yang dalam kurungan. Jangan differentiate guna chain rule sebab kita nak differentiate yang dalam kurungan sahaja. Okay, so you differentiate yang dalam kurungan. So dalam kurungan adalah 3x tolak 5. So differentiate 3x dapat berapa kelas? Differentiate 3x, so 3, 1, x 1 tolak 1 tolak. So differentiate constant, the answer is 0. So awak akan dapat 3x tolak 5 kuasa 5. 5 darab, ini awak akan dapat 3. So ini adalah jawapan. Okey ke kelas? Okey, kita tengok contoh seterusnya. Contoh yang seterusnya kita tukar dalam bentuk indeks. So bila saya sebut bentuk indeks adalah bentuk power.
Okay, so bila sebut indeks bentuknya power iaitu integral 5x tambah 7 1 per 2 dx. So macam mana nak buat? Sama juga salin dulu 5x tambah 7. Power bila integrate power tambah 1. Kemudian you bawa power ke bawah. Kemudian you differentiate yang dalam kurungan sahaja. So differentiate 5x dapat 5. Differentiate 7 dapat 0. Okay, jadi you akan solve 5x tambah 7. So you akan dapat 3 per 2 ber dengan 15 per 2 tambah C. So kalau awak tak nak 2 kat bawah ni, awak bawa naik ke atas. So awak akan dapat macam ni. Siapa tak faham, angkat tangan. Okay, so kita tengok contoh seterusnya. Okay, kat sini awak ada 3. So 3 ni coefficient. So awak stay sahaja, doing nothing. So 3, so yang dalam ni awak salin balik. Kemudian power ni awak tambah dengan 1. Per 5 tambah 1. Kemudian differentiate yang dalam ni 8. 8 dapat 0. Differentiate negative x dapat negative 1. Tambah C. Siapa yang tak reti differentiate ni, angkat tangan. Ya, semua orang okey ya? Okey ke kelas? Tak ada respon pun okey ke tak ni? Okey ke hidup? Hello? Tiga biar stay je kat atas ni. Sebab tiga ni coefficient. Faham tak? Negatif satu, ma'am. Negatif satu, okay. 8 you differentiate 8 kosong betul. So negatif x kuasa satu. So negatif power bawa depan. Ni differentiate lah. Yang dalam ni kena differentiate. So x 1 tolak 1 sama dengan negatif 1 x kuasa 0. X kuasa 0 sama dengan 1. So negatif 1 darab 1 dapatlah negatif 1. Okey tak? Okey ke tak? Okey, ma'am. Okey, Puan. Okey, siapa yang tak okey, tolong angkat tangan lah. Tolong tanya terus. Alright, seterusnya. Okey, awak tengok dekat sini. Okey, 9 dekat bawah. Jadi awak bawa naik ke atas. So, awak akan dapat yang baru 4x tambah 3 negatif 9 dx. Okay, so saya buat dekat saya buat dekat jamboard lah. Tenang sikit nampak. Okay. So let's say you have. So integrate 3 4x plus 3 to the power of 9 dx. So sama juga dengan differentiation. So kalau you punya power tu ada kat bawah, so you kena make sure dia naik ke atas. So bila naik, so power yang positif akan jadi negatif. So you akan dapat 3, 4x tambah 3, negatif 9 dx. Okay, selagi you tak tambah power, maksudnya you masih lagi ada integral sign. Eh. And then bila you start tambah 3 ni, kita consider coefficient. You just stay sahaja 3. So you just copy back. So 4x plus 3. And then negative 9 plus 1 over
negative 9 plus 1. So you tengok ada ada function dalam bracket, you differentiate. Kalau nak solve ni, you kena ada integrate dan differentiate. So differentiate 4x, you dapat 4. Differentiate 3 dapat 0. So here is 3, 4x plus 3, negative 8 over negative 8 times 4 plus c. So here is 3, 4x plus 3, negative 8, negative 32 plus c. Boleh? So now you akan dapat 3. Kalau you nak bawa ni ke bawah boleh, you akan dapat 3, 3 per 2, 4x tambah 3 kuasa 8. Tambah c. C kat atas lah, sorry. C dekat atas. Okay. Boleh. Right. Alright, seterusnya. Kak tak apalah, kat meja saya tak apa. Thank you lah. Okay, so seterusnya kita ada square root of one minus 5x to the power of 7 dx. So sama juga yang ni. Sama juga, so dia dalam bentuk square root. So awak kena tukar dalam bentuk index dulu. So awak akan dapat square root of 1 minus 5x to the power of 7 over 2. Okay, so 2 kat sini sebab ni adalah punca 2. Okay, dx. So awak kena ubah dulu, bagi ada bentuk dulu. So sekarang ni awak start integrate, awak akan dapat y. Okay, so 1, awak salin dulu, 1 tolak 5x. So power kena tambah dengan 1, dah tambahkan dengan 1, bawa ke bawah. And then you differentiate yang dalam kurungan ni. So differentiate 1 dapat 0 because 1 is constant. So negative 5x dapat negative 5 plus 1. Plus c. So here is 1 minus 5x. So yang ni awak akan dapat 9 per 2 per dengan negative 45 per 2. Okay, so kalau you tak nak 2 dekat bawah ni, you boleh bawa naik atas, dapat negative 2. So negative ni tak kisah kat bawah ataupun kat atas, sama sahaja. 1 tolak 5x, 9 per 2 per 45 tambah c. Okay ke? Okay, Wan. Okay. Alright. Faham dah. Okay. Next example. Square root of 4, integral 4 per 5, 8x tambah 9 kuasa 6 dx. So sama juga, ada coefficient kat depan ni, apa yang awak perlu buat, you just stay sahaja. So you akan dapat 4 per 5. So yang ni 8x tambah 9. 6 tambah 1 per 6 tambah 1. So differentiate yang dalam ni, 8x differentiate dapat 8, 9 differentiate dapat 0 tambah c. So here is 4, 8x tambah 9 7 per 5 darab 7, 35 darab 8. 35 darab 8 berapa kelas? 04 280. Betul ke? Plus c. So ni boleh cancel off lagi. So akan dapat y sama dengan 8x tambah 9 kuasa 7 per 7 tambah per 70 tambah c. Siapa tak faham angkat tangan. Senang sahaja.
Okay, so kalau semua faham yang tu, kita akan pergi the next part. Okay, next part ni ialah awak kena cari nilai C yang kita letak tu. Okay, so dia nak awak cari nilai C. So ini kita panggil sebagai calculate indefinite integral with initial condition. So kalau dia bagi initial condition, maksudnya dia nak awak cari what is C. Apa nilai C? Yang tadi tu kan kita tambah C ni. Okay, sekarang ni dia nak minta kita cari apa nilai C. So nak dapatkan nilai C, dia mestilah ada nilai X dan nilai Y. Okay, so awak tengok contoh. 4X 4 tambah 3X DX for Y 1 sama dengan 1. So maksudnya dekat sini ialah YX sama dengan 1. So X dekat sini sama dengan 1, Y dekat sini X sama dengan 1, Y sama dengan 1. So X adalah yang dalam kurungan ni. Okay, Y yang kat belakang ni. So kalau you ada Y 3 sama dengan 2, bermaksud dekat sini X awak adalah 3, Y awak adalah 2. Faham? Faham tak? Faham. Okay. So untuk soalan ni, dia minta awak cari nilai C. Okay. So bila dia kata given initial condition. Ni. Nampak tak? Initial condition maksudnya find C. Okay. Find C ni maksudnya cari constant dia. So first of all, you kena integrate. So macam mana nak integrate? Integrate macam biasa. Power tambah 1 dapat 5. Dah tambah 1 bawa ke bawah. 4 kat depan stay. Okay. Yang kedua, X dia kuasa 2. X kuasa 1. Tambah dengan 1 dapat 2. Dah tambah bawa ke bawah. 3 ni kat depan ni stay. Plus constant. So ini adalah hasil integrate. Now from here you need to find the value of C. So macam mana nak cari nilai C? You kena substitute nilai Y dengan nilai X. So apa nilai Y dan nilai X? So X yang dalam kurungan, Y yang kat belakang ni. So for this case, X equals to 1, Y equals to 1 also. So saya replace Y dengan 1, X dekat sini saya replace dengan 1, X dekat sini dia bagi 1 juga. So awak akan dapat macam ni. Okay. So daripada sini awak boleh dapat nilai C. So C awak adalah ini. Kemudian awak replace masuk dalam ini. So awak akan dapatlah bentuk macam ini. Okay. Boleh kan? Okay ke? Okay Puan. Okay next kita tengok. So sekarang ni kita ada Y negative 2 sama dengan 5. So what the value of X? What's the value of Y class? Apa nilai X? Apa nilai Y? Okay good. X negative 2. Y is 5. Okay, so first of all, you need to integrate first. So for this case, you need to expand. So sekarang dia expand, yang ni dapat ni. Expand ni, dapat ni. Expand ni, dapat ni. Expand ni, dapat ni. Baru expand, baru integrate. So integrate bermula bila awak tambah power. So sekarang dia tambah 3, tambah 1 dapat 4. Bawa ke bawah. 4 depan stay sahaja. Sama juga 2 tambah 1, 3 dah tambah bawa ke bawah. Negatif 8, 8 kat depan stay. Sama juga dengan ni, ni power 1, power 1 tambah 2, tambah 1 dapat 2 bawa ke bawah. 3 kat depan stay. 6, 6 ni ibarat ada X kuasa kosong kat belakang dia. Kemudian X kuasa kosong tambah dengan 1, so dapatlah X. So kosong tambah 1 dekat bawah. Plus C. Okay. So tugas seterusnya ialah kena cari the value of C. So yang ni ada soalan tak nak tanya? Siapa yang tak reti lagi nak integrate? Senang saja, power tambah 1 bawa ke bawah. Power tambah 1 bawa ke bawah. Okay, seterusnya you substitute value X sama dengan negative 2, Y sama dengan 5. So dia replace lah Y 5, X negative 2. So
So setiap kali ada negatif, tolong letak dalam kurungan bila you tekan calculator. Okay, so you masuk every value of x here, you substitute with negative 2. Be careful lah awak pilih. Kena tahu yang mana nilai x, yang mana nilai y. So dah masuk, you akan dapat macam ni. And then you rewrite back and then at last you dapat the value of c. So the last part you kena ganti balik dalam ni and then here is your final answer. Okay. Okay, let's try this one. Okay, so here is write down first your value of x. So x equals to 1. Y equals to 10. Okay, so you need to integrate first. So here is y equals to 5x to the power of 8 over 8 minus 2x to the power of 7 over 7 plus 3x plus c. So don't forget your c, so because this is indefinite integral. So the next is you replace the value of y and x. Now 10. 5. 1 to the power of a over a minus 2x. Sorry. X here is 1. 1 to the power of 7 over 7 plus 3y plus c. Okay. And then you do calculation. So lastly, your answer is 373 over 16. Now you replace back. So y is 5x to the power of a over 8 minus 2x 7 over 7 plus 3x plus 373 over 16. Okay ke? Alright. Okay, this one sama juga kaedah dia. So yang ni awak kena guna cara differentiate yang saya baru ajar tadi. Yang ni. Okay, sebab dia adalah sub function. So macam mana nak differentiate? So awak ada 3 dekat luar ni. So 3 tu awak staykan sahaja. Okay. So 3 you stay. So y equals to 3. So here you have 5x plus 6. 3. You plus 1. You divide by 3 plus 1. And now you differentiate function yang in a bracket. So you differentiate 5x. So the answer is 5. You differentiate constant. The answer is 0. Plus 6. So here is 3. 5x plus 6 to the power of 4 over 4 times 5 is 20 plus c. Okay, for this case, what's the value of x? What's the value of y? Okay, good. Y is 73. So you just replace y with 73. 5 times negative 2 plus 6 to the power of 4 over 20 plus c. So at last c, your answer will be 173 over 5. So you kena solve untuk dapatkan nilai c. And the last one, you need to replace back the value of c. So which is y 3 5x plus 6 to the power of 4 over 20 plus 173 over 5. That's what we call solving the indefinite integral given initial condition. So bila initial condition given, so means you need to find the value of c. Okay, so you jangan macam blur pula bila dapat soalan macam ni tak tahu nak buat apa. So yang ni first you kena list dulu x, y, integrate macam biasa. Ingat setiap kali dapat soalan integrate, integrate dulu. Tak tahu nak buat apa nombor 2, integrate dulu. Okay, and then baru awak substitute the value of x and y to get c. Okay.
Alright. So kita tengok definite integral. Tadi indefinite integral, dia cara differentiate dia sama sahaja kelas. Cuma apa yang beza? Definite integral dia tak ada C. Jawapan akhir awak mesti number. Okay, tengok contoh yang pertama. Macam mana nak integrate? So ini adalah 1, 2, so 3. 3 ni ada ibarat X kuasa kosong DX. So macam mana nak integrate ini? So power tambah 1, bawa turun power. So kalau indefinite, awak akan tambah C. Tapi yang ni awak kena substitute dengan limit, which is 1 dan 2. So awak akan dapat 3X limit between 1 and 2. So limit ni awak replace dengan nilai X. So awak kena replace yang apa dulu, yang atas baru bawah. So formula dia adalah FB tolak FA. Maksudnya lepas awak substitute B, awak tolak dengan hasil substitute dengan A. So maksudnya dekat sini X yang pertama awak replace dengan yang ni dulu. So 3 darab 2. Formula dia kena tolak, so tolak 3. So X yang kedua awak replace dengan 1. So here is 6 minus 3. So the answer is 3. So no more C. Faham? Okay, next kita tengok a second example. So sama juga kaedah dia. Okay, integrate you use the same method, sama sahaja, tak ada berubah. So maksudnya apa? Maksudnya ialah bila ada power, you tambah dengan 1, dapat 2, bawa ke bawah. Sama juga 6 ni, kalau you jumpa 6 tak ada X, maksudnya dia ada X kuasa kosong. Bila ada X kuasa kosong, you kena tambah dengan 1. So bila tambah 1, ada 1 X, iaitu X kuasa 1. So limit awak 1 dan negatif 2. And then seterusnya ialah kelas, you kena ganti semua nilai X yang ada dengan nilai yang first dulu. Nilai yang first yang atas ni. So maksudnya X yang ni ganti 1, X yang ni pun ganti 1. Jadi you solve. You jangan buat, jangan yang ni you ganti 1, yang ni you ganti 2. Yang ni ganti 1, yang ni ganti negatif 2. Tak boleh, ha? Nanti you confuse. Boleh, tapi nanti you confuse. Jadi suggestion saya ialah awak kena ganti 1 ni dekat semua nilai X yang you jumpa. Dah habis, letak dalam kurungan macam ni. Kemudian formula dia tolak, so you kena tolak. And then you ganti nilai X ni dengan yang bawah ni. Faham tak? Faham tak kelas? Faham. So you jangan depan you ganti 1, belakang you ganti negatif 2. Jangan. So you ganti semua dengan 1 dulu. Okay, letak dalam satu rumah. And then you tolak. Okay, tolak ni formula asal lah. Tolak yang ini sebab function dia. Okay, tolak dengan yang second limit ni. Okay. And then you solve lah. You akan dapat nilai, number. You no more C. Okay, no more C. Okay, dah tak ada lagi C bila you buat buat definite integral. So, definite integral kena ingat dia ada limit. Okay, the next is, you tengok dekat sini. Kalau dua soalan ni, limit yang bawah ni lagi kecil daripada limit yang ke atas. Sama juga dengan ni. Negatif 2 lagi kecil daripada 1. 1 lagi kecil daripada 2. Tapi untuk soalan 3 ni, limit bawah ni lagi besar daripada yang atas. Jadi awak kena tukar dia punya position.
So macam mana nak tukar position? So bila awak tukar position 1 dan 4, sebab yang kecil mesti duduk kat bawah, yang besar duduk dekat atas, jadi awak kena tambah negatif. Okay, so negatif you kena tambah bila you tukar position. Okay, sebab apa? Kita mesti make sure yang kecil ada dekat bawah. So untuk kes ni, yang besar ada dekat bawah. 4 lagi besar daripada 1, tapi 4 ada sebagai lower limit. Okay, so tak valid. Jadi apa yang awak perlu buat ialah awak reposition dia. So tukar kedudukan. So bila you tukar kedudukan, you kena letak negative sign kat sini. Okay, so yang dalam ni tak ada perubahan. Okay, so dah ada negatif ni, you boleh darab masuk. So you akan dapat macam ni lah. So bila dah darab masuk, you boleh start differentiate, start integrate. So to integrate, 3 tambah 1 dapat 4, bawa ke bawah. Add kuasa 1, tambah 1 dapat 2, bawa ke bawah. Kemudian you masukkan nilai 1 dan 4. So mula-mula masuk nilai 4, kemudian tolak dengan substitute nilai 1. So awak akan dapat ini. Okay, ada soalan? Okay ke? Okay. Okay, so kita tengok the next example. Okay, so you have 3 over 4 x. So 3 over 4 you stay. 3 over 4 stay, nothing to do. So x. So x power 1, so plus 1 over 1 plus 1. So here is 3x squared over 8. So here is our limit is negative 2, 5. So what's next is I replace the first x, I replace x with the first limit, which is 5 over 8. So here is the formula FB tolak FA. So minus 3, negative 2 square over 8. So my answer will be 63 over 8. Okay, kelas. Okay. The second one, so second one ada division. Macam saya maklum hari tu, dalam integration kita tak ada specific rule to solve division. So apa yang awak boleh buat ialah you may split first. So what I mean by split, 5x5 over 2x minus 7x over 2x dx. And then you boleh cancel x yang sama, yang ni dapat 4, yang ni dapat 7 over 2. So here negative 1, 0. So ingat setiap kali awak belum lagi tambah power, so integral still maintain. Once you dah tambah power, so integral you akan tukar jadi y. So here is 5 over 2 x to the power of 4 minus 7 over 2 dx. Okay? And then bila awak integrate, so y sama dengan, okay, so you akan dapat 5x, 5 per 2 darab 5, tolak 7 per 2x, so you have limit negative 1 and 0. So here you have x 5 over 2 minus 7 2x negative 1, 0. Yang ni saya potong. Okay, seterusnya saya substitute kosong dulu.
So bila saya substitute kosong, so kosong 5, 2 tolak dengan 7 per 2 darab kosong. Tolak, kemudian saya substitute 1. Negatif 1 kuasa 5 per 2 tolak 7 per 2 kuasa negatif 1. So yang ni saya akan dapat kosong tolak. Okay. Negatif 1 per 2 tambah 7 per 2. Okay. So saya akan dapat berapa tu? 6 per 2. So negatif 6 per 2. So saya akan dapat Y saya sama dengan negatif 3. Okay, kelas. Okay, kelas. Siapa tak okay angkat tangan? Siapa tak okay angkat tangan? Okay, ya, semua okay. Ya. So kalau okay, saya nak you try buat. Sekejap. Sebelum kita masuk ke last part, I nak you try buat mesti sampai boleh ha, satu soalan. I nak you try buat soalan 5. Okay, so untuk soalan 5, you kena expand dulu. Bila expand, baru first you expand. Okay, dah expand, you integrate. Dah integrate, baru you substitute. Masuk nilai. Okay, let's try. Question number 5. So, I bagi you 10 minit. Okay, so 12:20 kita akan tengok siapa yang tak dapat. Okay, let's try, class. Okay. Siapa yang tak boleh, boleh chat lah. Boleh tulis kat chat box. Kalau you punya line tak berapa okay, you may put your answer in a chat box. Thank you.
Okay, kelas. Okay, ada soalan? Tak ada soalan. Okay, alright. Semua orang dapat. So first, you kena expand. Alright, so make sure you do a correct expansion. And then you integrate as usual. So power you plus one, and then you bring in, you bring as a denominator, alright. And then you replace the value of x, all the value of x with one first, okay. And then you minus after you substitute the value of x with the zero. Okay, so make sure you substitute the first limit dulu. Okay, limit yang atas, upper limit dulu, baru you substitute yang lower limit. Okay, so kita tengok the next example. So, sama juga, cuma kat sini dia guna kaedah yang kedua saya ajar tu. Okay, so kaedah yang kedua adalah yang pertama sekali you tambah 2 dengan 1 dapat 3. So, you bawa ke bawah. Kemudian you differentiate fungsi yang ada dalam ni. So differentiate 3x dapat 3. Differentiate negative 7 dapat 0. So awak akan dapat macam ni lah. And then the next is sama juga kaedah. You just substitute the value of x with 1 and with 0. And then you minus. So sama sahaja. Okay, kaedah dia. So yang ni ada punca. So you jadikan dia 1/2. So awak tengok dekat sini. Sini adalah kuasa 1. Okay. So kat bawah ni punca 2. So 2 ada kat bawah. And then sama juga kaedah. Power tambah 1. Bawa ke bawah. Kemudian differentiate yang dalam ni. Differentiate 5 dapat 0. Differentiate negative 2x dapat negative 2. Okay. Alright. So and then the next is you just replace the limit 2 and 1. But before that, you must make sure sama ada limit ni ikut ni tak, kecil ke besar. So kalau tak, kalau besar kat bawah, you, so you kena reposition and put negative sign. Okay, so ni pun sama. So ada dekat bawah, so again bawa naik atas. So saya keep ulang benda yang sama. So kalau you tak boleh jawab, tak tahulah nak cakap macam mana. Okay, so sama juga. Index ada kat bawah, you naik, bawa naik ke atas. So, 4 ni kekal sahaja, duit nothing. Okay, so sama juga power bawa tambah 1, letak dekat bawah, kemudian differentiate apa yang ada dalam kurungan. Okay, so untuk case, untuk function macam ni, the special case sebab dia melibatkan differentiation fungsi yang ada dalam kurungan. Okay, alright. Ada soalan? So kita tengok yang ni contoh. So you ada 8x tambah 3, 8x tambah 7, 3/4. So ada dalam kurungan ada power. So sama sahaja 4 tak perlu buat apa-apa. Y sama dengan 8x tambah 7 kuasa 3. 3 tambah 1 is 4. So ini 4 yang sedia ada. Ini 4 daripada atas. Okay. Yang ni awak differentiate. 8x differentiate dapat 8, 7 differentiate dapat 0. So you ada limit negative 2, negative 1. So tugas seterusnya awak replace masuk. So 8 darab negative 1 tambah 7 kuasa 4 per dengan 4 darab 4, 16. 16 darab 8 is 128. Okay, tolak dengan negative 2 pula. 8 negatif 2 tambah 7 kuasa 4 per dengan 128. So awak akan dapatlah ini. Okay, plus. Boleh kan? Yang penting awak kena tahu macam mana nak differentiate. Okay, so kita tengok the last part of integration. Okay, kelas. Daripada differentiation sampai integration yang sekarang ni, awak rasa susah tak topik 4 ni? Secara jujur, siapa rasa susah angkat tangan? Edward, Edward rasa susah dekat mana?
Aina rasa susah kat mana? Faham puan, tapi ada soalan yang confuse sikit tapi boleh buat. Susah okay, sikit. Dia tak susah tapi you need extra attention on that not question, right? You still understand the concept, right? Betul? Yes. Okay. Betul. Aina? Sama juga pun, dia ambil masa sikit nak faham. Okay. So you boleh buat actually, cuma take time untuk buat macamnya kalau nak buat secara laju-laju tu tak ni lah. Tapi kalau you buat sorang-sorang fokus, so you still can answer the question. Betul tak? Okay. Okay, next kita pergi last part. Okay, so yang ni pun tak masuk pun dalam kuih. Cuma saya nak bagi awak pendedahan sahaja. Okay. Okay, so kita tengok ni. Area under the curve. Okay, so area under the curve ni dia nak minta awak cari area di bawah curve yang ada limit. Okay, so dia punya area. Okay, sebab kita mana? Kita tak ada. Okay, contohlah katalah you ada 4 segi. So, kalau dia minta cari area, awak boleh cari area. Okay, so area ni lebar, darab, tinggi. Okay, so boleh cari area untuk yang standard macam ni. Tapi kalau you ada curve macam ni, macam mana you nak dapatkan area dia? Okay, cuba awak tengok bentuk ni. Okay, so bentuk ni macam 3 segi. Kalau 3 segi, awak bolehlah cari area dia. Tinggi, darab, lebar, darab, tinggi. Tapi yang ni bentuk dia adalah macam ni. Kita tak ada specific formula untuk dapatkan area macam ni. Okay, so nak cari area under the curve, you kena apply integration. Okay, so macam mana nak apply integration? You kena integrate dia punya fungsi of curve. Okay, and then area under the curve tu terkandung dalam limit yang you letak. Sekarang ni awak nak cari area di bawah curve yang ini. Jadi apa tugas awak? Awak kena integrate function of curve with limit ini. Okay, so dia punya function adalah ini. 3x square tambah 1. Limit di antara negatif 1 dan 2. Jadi bila awak solve ini, awak akan dapat, nak cara nak solve dia sama sahaja. Power tambah 1 bawah-bawah. 1. 1 ni ibarat ada x kuasa kosong. Tambah 1, you dapat x. Kemudian you masukkan nilai limit dekat sini and then you akan dapat 12. So 12 ini mewakili area di bawah curve untuk curve ini. Faham tak? So curve ini, area di sini adalah 12 unit square. Okay, so kita tengok yang ni. Okay, so katalah awak nak cari area ni. So awak ada dua kawasan yang awak nak cari. Jadi once you ada dua kawasan, you kena do it separately. Okay, so pertama sekali you kena, let's say you label this one as A, this one as B. Okay, untuk kes ni dia buat area satu, area dua, sama sahaja. So awak tengok dulu limit untuk area yang ni. Yang ni sampai sini.
awak kena tahu limit ni apa. So sini adalah origin, maksudnya area dekat sini adalah di antara negatif 2 dan kosong. Tapi awak still guna fungsi yang sama, yang ni. But limit awak adalah negatif 2 dan kosong. And then awak cari macam biasa, so awak akan dapat 40/3. Okay, settle area pertama. Sekarang awak nak cari pula area kedua. Area kedua di antara 0 hingga 3. Okay, so 0 hingga 3. So 0 hingga 3, so limit dia adalah 0, 3. So you still guna function yang sama, so you akan dapat 4, 5/4. Jadi you akan tambahlah dekat sini. Okay, so boleh tak you ambil negatif 2 sampai 3? Tak boleh, sebab awak punya ni bukannya macam ni. Faham tak? Kalau awak punya graf macam ni, okey, awak boleh ambil negatif 2 sampai 3. Tapi masalah sekarang ni, awak punya area ni, dia ada limit dekat sini. First area dia nak sampai sini. Second area dia nak sampai sini sahaja. Okey? Boleh ha? Boleh kelas? Boleh. And another reason why, satu area ni dia berada di bawah x-axis. Another one berada di atas x-axis. Okay, so jadi awak kena buat area by area. Okay, so cara nak integrate sama je. Saya tak nak ulang benda yang sama je. Okay, cuma yang beza kat sini awak kena determine limit awak sampai mana. So kalau kat tengah-tengah ni maksudnya origin. Okay, so awak tengok dia label dekat mana. Okay, yang ni. So yang ni dia punya limit dia dah bagi -4, -1. So -4, -1, 2/x² dx. So awak tengok sekarang x awak kat bawah. So tugas awak kena bawa dia naik ke atas jadi x-2 dx. Okay, dah settle, awak solve 2x-2 + 1. -2 + 1 tambah. Perlu ke tambah C? Tak perlu sebab this is indefinite. So you just substitute -4 dengan -1. Okay. So dah substitute, nanti you akan dapat ini. Ini awak punya result. Faham? Faham tak? Tak. Faham, Adam. So kalau dia tak bagi bentuk, dia akan bagi limit siap-siap, iaitu 0 dan 1. So maksudnya untuk kes ini, awak punya limit adalah 0 dan 1. So make sure you put in the right position. Letak yang kecil kat bawah, yang besar dekat atas, x-x² dx. Okay, and then awak terus integrate macam biasa, and then awak substitute nilai limit awak. Okay. Okay, boleh kelas? Boleh. So number 3. Okay, so awak tengok. Dia ada darab-darab ni, you expand dulu. Okay, so y sama dengan x, x² tolak 3x tolak x tambah 3. So kita akan dapat x³ tolak 3x² tolak x² tambah 3. So x³ - 4x² tambah 3. So ni y dia. Sekarang limit dia 0, 3. So baru kita integrate. 0, 3x³ + 4x² tambah 3 dx. So kita integrate, kita dapat x⁴/4, 4x³/3 tambah 3x. So limit between 0 and 3. You substitute 3, substitute 0, so you akan dapat ni. Okay, boleh ha? Area under the curve sama saja, tak ada beza pun. Cuma dia nak awak tahu limit yang mana. Okay, macam mana nak solve. Okay, yang ni pun sama. Okay, so limit awak di antara 0 dan 3. So ini adalah fungsi yang awak kena integrate. Boleh? Boleh, Madam. Alright. Okay, so selain dia bagi bentuk macam tu, dia akan bagi ayat sahajalah.
So dia bagi function. Okay, so dia ada, let's say you have 3. You ada 3 X. So maksudnya dekat sini ialah awak ada 2 area yang awak kena cari. Okay, so awak tengok, awak susun mana yang paling kecil. Okay, so maksudnya dekat sini ialah awak ada 0 hingga 1. Okay, 4X tambah 1 DX. Ini ada 1 lah. Tambah dengan 1 limit 3, 4X tambah 1 DX. Faham? Faham tak yang ni? Sama juga yang ni. Yang ni awak ada 2. Ada 3. X sama dengan negatif 2. X sama dengan 0. X sama dengan 3. Awak ada 3 X kat sini. X negatif 2, 1. X 0 dengan X 3. So bila awak susun, awak kena tengok yang paling kecil kat bawah sekali. Negatif 2 sampai 0. 1. Yang kedua adalah 0 sampai 3. Okay. So sama juga yang untuk soalan ni. Bila dia ada X, so awak susun mana yang kecil. So 0 paling kecil. So 0 dengan 1. And then nak, lagi satu adalah 1 sampai 3. Okay, untuk B. Macam mana saya nak susun limit dia kelas? Dekat bawah ni apa? Okay, negatif 2 sehingga negatif 1. So ini adalah yang pertama. Tambah dengan yang kedua apa? Negatif 1 hingga 1. Okay, good. 1 tolak X square DX. Yang ni ada 1 X je. Okay, boleh kelas? Sorry, I don't understand. Okay, boleh eh? So you kena faham macam mana nak put the limit. Okay, so kalau ada 3 limit, so you susun dulu yang kecil. Okay, and then yang ni you repeat yang upper limit for the next limit. Okay, so that's all untuk integration. Ada soalan tak? Okay, thank you madam. Saya pun dah share these notes. So for your better understanding, okay, please try. Okay, so the answer already given here. So please try, alright? So kalau you tak, you bila you dah banyak try, so you dah rasa use to the question. Okay, dah rasa biasa dah dengan question. So you tak ada masalah keluar macam mana pun, you have idea how to solve. Okay, alright? So kalau tak ada apa soalan, next week saya akan buat quiz 2. Okay, ingat quiz 2 on integration. Okay, so kena ingat apa yang kita belajar hari ni, in the initial condition. Okay, macam mana nak integrate indefinite, kena tambah C. Macam mana nak nak integrate definite integral, ada limit. So limit must make sure yang bawah adalah lebih kecil daripada upper limit. Okay, so kalau lower limit lebih besar daripada upper limit, you kena reposition. So bila you reposition, you need to put minus or negative sign. Okay, alright. So bila awak punya function tu ada punca kuasa, so awak kena tukar dalam bentuk index. So then kalau you punya kuasa punca tu ada dekat bawah, so you kena bawa naik ke atas. So bila you bawa naik ke atas, you punya power mesti jadi negatif. Okay, it's not power mesti jadi negatif, you kena letak negatif. Okay, alright, boleh kan? Okay, so and then bila you ada 2 fungsi darab, you kena kembangkan dulu. Okay, and then bila you ada sub function macam ni, you kena guna formula. Okay, guna formula, you kena differentiate apa yang ada dalam kurungan. Okay, so kalau tak ada soalan sebelum saya end the class, so tolong try soalan-soalan yang ada dekat sini. Okay, so kalau boleh satu hari 2 soalan. Okay, kalau boleh satu hari 2 soalan for your better understanding lah. So kalau you tak dapat jawapan yang sama dengan answer, so you may PM me. Okay, alright class.
So before I end the class, so any question? Okay, class, any question? No, ma'am. Okay, alright. So, kalau tak ada apa-apa, that's all for today class. So, see you next week. Next week, quiz 2 saya hari Jumaat. Hari macam biasa. Thank you, madam. Thank you, madam.